Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB untuk negeri Kedah, Melaka, Johor dan Terengganu ditamatkan mulai esok. Keputusan itu dibuat lebih awal daripada diumumkan sebelum ini berikutan hasil penilaian risiko Kementerian Kesihatan KKM yang menunjukkan tren penurunan kes positif dan keadaan terkawal. Bagaimanapun, beberapa daerah seperti Kulim di Kedah, Kota Tinggi dan Mersing di Johor masih dikenakan PKPB. PKPB di seluruh negeri Kedah ditamatkan kecuali iaitu pada 21 November itu tarikh akhir, besok last hari terakhirlah, dan 21 hari bulan November kira tamat sudah pun dikeluarkan daripada PKPB kecuali bagi daerah Kulim. Ini bermaksud seluruh Kedah ditamatkan PKPB tetapi Kulim kita teruskan selama 2 minggu. Menamatkan PKPB di Johor, di seluruh Johor pada 21 November kecuali daerah Kota Tinggi dan Mersing. Jadi bermakna Johor pun ada dua saja daerah yang masih kekal PKPB, sedangkan daerah seluruh daerah lain kita tamatkan PKPB mereka. Beliau turut mengumumkan PKPB akan dilaksanakan di Kelantan bermula esok hingga 6 Disember susulan peningkatan kes positif COVID-19. Selain itu, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD dilaksanakan di K Avenue Mega City, Penampang, Sabah bermula 22 November hingga 5 Disember 2020. Ia berikutan sehingga 16 November sebanyak 110 kes positif COVID-19 dikesan di lokaliti terbabit. Sementara itu, rentas negeri antara negeri-negeri zon hijau dibenarkan kembali bermula Ahad ini. Kelonggaran itu adalah untuk membolehkan sektor pelancongan yang terjejas teruk kembali rancak serta selepas mengambil kira cadangan dikemukakan Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya. Negeri hijau, negeri PKPP, nak pergi ke negeri PKPP yang lain. Tetapi melalui negeri PKPB. Maknanya daripada negeri Pahang sebagai contoh nak pergi ke Kedah. Kedah hijau sekarang. Pahang hijau ataupun nak pergi ke Johor lah senang. Nak pergi Pahang dengan Johor dekat. Daripada Pahang nak pergi ke Johor. Terpaksa melalui Negeri Sembilan. Kalau melalui kereta. Melalui Negeri Sembilan kita benarkan antara negeri Pahang ke Johor tadi. Kerana hijau dengan hijau. Tetapi mesti melalui merah. Oleh itu, mesti mendapat kebenaran daripada pihak polis.